Murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang surah Al-Ikhlas. Okey, sila baca. Bismillahirrahmanirrahim. Nak dengar bacaan dari Aminin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Okey, bagus Aminin. Bacaan bagus tapi makhrajnya awak kena betulkan lagi. Faham? Dengar bacaan dari Fawad. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baca. Qul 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 huwallahu ahad. Yang lain tu tak baik awak ketawakan dia. Okey, Fawaz. Awak tak boleh baca lagi ke? Nanti masa rehat, Saza nak awak jumpa Saza ataupun Saza yang lain, kita baiki balik bacaan awak tu. Belajar lagi, ya? Faham, Fawaz? Betul ke Fawaz ni terpanjang? Musa dah ajar. Apa yang kita baca? Bila ada alif kecil. Ya Allah ya Tuhanku, aku tidak pandai mengaji aku. Ya Allah ya Tuhanku, bantulah aku. Mudahkanlah aku untuk membaca Al-Quran. Amin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Saya, bapa pendek. Okey, bawa. Nampaknya awak dah banyak meningkat lah. Daripada sebelum ni. Bagi memulakan majlis tadarus Al-Quran kita, ustazah mempersilakan adik Fawaz untuk mengetuai bacaan tadarus Al-Quran. Sekarang saya mempersilakan Ahmad Fawaz bin Rusli untuk bacaan surah Lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Rahman ya Rahman. Sa'idni ya Rahman. Ishrah sadri Qur'an.